Semoga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kefahaman yang baik dalam urusan agama sesuai dengan sabda junjungan nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din katakan bahawa sumber syariat ini hanya Quran dan sunnah sahaja sehingga mereka berkata ah benda ni tak ada pun dalam Quran hadis yang ini ulama' saja yang letak ni. Jadi mereka tak perasan bahawa memang betul Al-Quran dan Sunnah tu sumber utama. Ya, main sources of Islamic law adalah Quran dan Sunnah. Itu jelas. Tetapi dari Quran dan Sunnah itu juga difahami ada sumber-sumber yang lain. Ya. Kita telah selesai menerangkan sumber yang ketiga namanya Ijma' iaitu kesepakatan para alim ulama' sekarang kita masih dalam rangka melihat sumber yang keempat yang dinamakan sebagai kias. Dan kias ini bahkan satu sumber yang menjadikan syariat kita ini sentiasa relevan sepanjang zaman kerana apa sahaja perkara yang berlaku di zaman kita tidak berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam insyaallah boleh dikiaskan dengan sesuatu yang telah ada dalil kerana kias ini secara ringkas adalah kita memakai hukum satu perkara yang telah ada nas, yang ini ada dalil. Kepada satu perkara lain yang tidak ada dalil. Kenapa kita ambil hukum yang ini pakai kepada yang satu lagi? Lishtira kihima fil illah. Kerana yang ada dalil dengan yang tak ada dalil, sama illah dia. Sama asas hukum dia. Jadi kias ini walaupun merupakan sumber hukum yang sangat penting, tetapi tidak boleh sewenang-wenangnya seorang itu kata ah ini hukum berdasarkan kias tak boleh kerana kias ini ada rukun dan ada syarat dia barulah kias itu sah bahkan di zaman kita ada orang nak kias Allah dengan makhluk itu kias yang rosak ya kias makhluk dengan makhluk pun kalau tidak sama inlahnya maka kias itu dipanggil kias yang batil istilahnya kias ma'al farik kias tapi berserta dengan perbezaan. Tak boleh. Contoh misalnya, kalau kita haramkan satu minuman, alasannya kerana sama dengan minum khamar. Minum khamar tu diharamkan dalam agama kita. Kenapa? Kerana minuman yang baru kita cipta atau baru dirumuskan ini, dia sama-sama memabukkan. Walaupun dia tidak dipanggil khamar, bukan dibuat daripada perahan anggur, tapi oleh kerana sifat itu sama-sama memabukkan maka hukumnya sama seperti arak itu okey tetapi kita kias misalnya air sirap dengan wine oleh kerana sama-sama warna merah maka minum air sirap juga haram sebab warna sama macam wine itu kias ma'al farik kias yang ada perbezaan kerana walaupun warnanya merah sama-sama merah apa kena mengena merah itu bukan sebab khamar itu diharamkan memabukkan itu sebab kenapa khamar diharamkan. Jadi sangat penting dalam kias bahawa antara yang tidak ada nas dengan yang ada nas itu mesti ada persamaan pada Allah Tiba-tiba nak dikias Allah Ta'ala dengan makhluk, apa Allah Ta'ala sama seperti makhluk? Ya, sehingga kan dikatakan, oh, kita miskin-miskin orang miskin pun ada rumah PPRT. Takkan Tuhan yang maha kuasa wujud tak bertempat katanya dia. Yalah orang miskin tak ada rumah PPRT pun sebab dia tu nature-nya dia ada tempat. Bawah jambatan ke, di kaki lima ke, tetap dia ada tempat. Tak boleh kita kias Allah Ta'ala dengan makhluk kerana Allah tidak sama seperti makhluk dan makhluk tidak sama seperti Allah. Jelas itu kias yang batil boleh bawa kepada kufur. Macam mana kalau orang tu kata selemah-lemah orang perempuan pun dia boleh melahirkan anak. Takkanlah Allah yang maha kuasa tak boleh beranak. Akhirnya kufur. Mengatakan Allah boleh beranak tu kufur. Syirik. jadi hati-hati dalam kias itu ada skop dia dan ada rukun dia dan setiap rukun kepada kias itu ada syarat. Kalau kita masih ingat rukun kias ada empat. Pertama al-aslu. Al-aslu ni iaitu perkara yang asal, yang ada dalil. Kemudian yang kedua hukumul asli. Contoh dalam kes yang kita berikan ini, al-aslu adalah syurbul khamri, minum arak. Ya, minum wine. Apakah hukum al-asli, al hukum asal adalah haram? Baik, eh, kemudian dia ada al-far'u. Cabang yang tu tak ada dalil. Contohnya minum air ketum yang telah diperam, dicampur dengan obat batuk, dicampur dengan apa kalau minum ma mabuk. Ha, jadi rukun yang keempat adalah al-illah. Apakah asas dia? Asasnya adalah al-iskar kerana memabukkan. Jadi apabila dilihat ada persamaan antara al aslu dengan al-far'u, yang asal dengan yang cabang, Maka hukum asal iaitu haram dipakai kepada faraq iaitu haram jadi. Itu namanya hukumul fara'i. Kenapa ulama tak bilang jadi lima? Asal, hukum asal, farak, illah, hukum farak. Kerana kata ulama, hukumul fara'i bukan rukun. Hukumul fara'i adalah natijah daripada empat rukun tadi ada. Bila ada asal, yang ada nas, bila ada hukum dia, bila ada farak cabang yang tak ada nas dan bila dikenal pasti ilah yang sama hasilnya adalah hukumul far'i ya, jadi hukum hukum kepada cabang itu bukan salah satu rukun ia hanyalah natijah daripada empat rukun tadi baik kita pergi kepada yang kedua iaitu syarat kepada farak adalah farak yang kita nak kiaskan itu ghairu mansusin ala hukmihi tak boleh telah ada nas tentang hukumnya kerana kias ini dirujuk bila tak ada nas. Ia ibarat kita tayamum bila tak ada air. Bila ada air, tak bolehlah kita tayamum. Kecuali kalau tayamum tu kerana sebab lain, sebab sakit dan sebagainya. Anggota badan tu tak boleh kena air. Tapi kalau tayamum kerana tiada air, dalam keadaan air ada, terbatal tayamum. Tak boleh. begitulah. Sepertinya kias ini ibarat tayamum. Bila ada nas, tidak boleh kias Misalnya Orang yang nak kiaskan Tentang masalah memerdekakan hamba Dalam kafaratul yamin Orang yang bersumpah kemudian dilanggar sumpah Kafarah dilanggar sumpah tadi Adalah memerdekakan hamba Jadi bila kata memerdekakan hamba Hamba zaman dulu lah ya Zaman kita dah tak ada perhambaan ya Tak diamalkan tapi zaman masih diamalkan perhambaan, hamba ada dua jenis secara agamanya hamba yang mukmin dan hamba yang ghairu mukmin hamba yang tak beriman jadi kalau dia merdekakan hamba mana pun berdasarkan nas yang menunjukkan kafaratul amin boleh dia kiranya dah tunaikan kafarah dia dia merdekakan hamba yang beriman boleh dia merdekakan hamba yang tak beriman pun selesai kafarah dia kalaulah ada mustahid ulama yang dia nak kias dia kata tak boleh. Hanya boleh merdeka hamba yang beriman sahaja. Kerana dia kias kepada kafaratul khotok. Kafarah bila seorang itu menyebabkan kematian secara tak sengaja. Kalau menyebabkan kematian dengan sengaja, itu adalah kisos. Ya, hukum kisos. Tapi kalau dia tak sengaja, dia tidak berjalan hukum kisos, tetapi dia kena bayar dia. Bayar ganti rugi nyawa. Dalam masa yang sama dia kena kafarah. Kafarahnya apa? Antaranya adalah memerdekakan hamba yang beriman. Dalam nas disebut uh, hamba tu mestilah mukminah, beriman. Jadi, dia kata kiaslah. Sebagaimana kalau orang tu bunuh orang dengan tak sengaja, dia kena memerdekakan hamba yang beriman, maka kalau dia kafarah kafaratil diamin langgar sumpah, dia pun kena memerdekakan hamba yang beriman juga. Kias macam tu batil. Kerana sudah ada nas menunjukkan secara umum bahawa merdekakan hamba dalam kafara terdami tak disyaratkan beriman. Hamba yang tak beriman pun boleh ha, selesai kafara. Ataupun misalnya, orang tu dia kata dalam pembahagian faraid, anak lelaki dan anak wanita kepada si mati, anak perempuan dan anak lelaki hendaklah diberi faraid secara sama rata. Kerana kita kias dalam bak lain Tak dibezakan lelaki dan perempuan Sama, ya? dalam bak amal soleh Misalnya, lelaki bak amal soleh Pun dapat pahala Perempuan bak amal soleh, sama juga dapat pahala Maka kita kias lah Tak boleh, kerana dalam bak faraid telah ada nas menunjukkan Lizakari mislu hazin Pun saya, bagi yang lelaki Dapat habuan Umpama dua wanita ha, Nisbah dua satu, dan ni biasanya golongan liberal, golongan feminis, feminis, feminis yang dia nak mempertahankan hak wanita sampai melebihi daripada batasan yang ditetapkan oleh agama, mereka selalu komplain. Dia kata Islam menindas wanita tak berlaku adil. Contohnya dalam hukum faraid, lelaki dapat dua. Padahal sama-sama anak kepada si mati. Semata-mata so, dia lelaki, dia dapat dua kali ganda. Jadi ini adalah satu sikap yang tak adil sebenarnya. Kerana dia ambil, dia cabut satu bahagian pada Islam lalu dia kritik. Padahal Islam tu satu sistem yang sempurna. Tak boleh kita lihat secara satu sudut lalu kita kritik. Dalam Islam, tanggungjawab diletak lebih atas lelaki. Kalau suami misalnya hanya kerja office boy, isteri CEO syarikat, gaji isteri lima angka, gaji suami seribu lebih. Masih lagi dalam Islam, nafakah isteri wajib atas suami. Bahkan kalau katakan isteri dahulukan duit dia untuk nafkah, isteri boleh minta sebagai hutang. Nanti suami ada duit bayar balik. Begitu juga kalau ada pembunuhan tak sengaja tadi. Maka orang yang menyebabkan kematian secara tak sengaja tu, dia tidak dikisos, tapi dia wajib bayar dia Kalau 100 ekor unta katalah 1 ekor unta kali uh, harga 10000. Ya, kali dengan 100 tak mampu dia nak bayar seorang. Maka dalam sistem Islam waris yang lelaki kena menyumbangkan untuk membayar diah tadi. Waris yang wanita tak tak perlu. Jadi bila Islam letak lebih tanggungjawab kepada lelaki, adilnya Islam bagi lebih kemampuan kepada lelaki. Jadi keadilan doesn't necessarily means equal. Sama baru adil tak semestinya. Kadang-kadang sama ber berarti adil tak jarang berlaku berbeza itulah berarti adil. Kerana adil itu meletakkan sesuatu itu sesuai dengan tempat dia. Baik. Jadi, itu syarat yang pertama. Tak boleh kias kalau yang perkara yang menjadi farang itu telah ada dalil. Eh? Misalnya tadi, kalau membunuh dengan tak sengaja, dalam Quran sebut, فَتَحْرِيرُ رَقَبَاتٍ mukminah. Tidaklah dia mendekatkan hamba yang beriman. Sedangkan dalam masalah sumpah, Allah Taala berfirman fa kafaratuhu it'amu asharati masakin pilihannya bagi makan 10 orang miskin min aushati matud imun ahlikum au kiswatuh au tahriru raqabah atau memerdekakan hamba balik dalam dalil mengatakan hamba saja kamu nak kias nak kata mestilah hamba yang beriman itu kias dalam keadaan setelah ada nas itulah qiyas fi mauridin nas tidak boleh kias pada tempat yang ada nas di sini kadang-kadang orang belajar ilmu ni. Ilmu ni namanya ilmu usul fiqh ya. Kalau fiqh itu belajar hukum. Ha ni apa hukum buat benda ni? Haram. Apa hukum buat benda ni? Wajib. Ya, itu namanya fiqh. Orang Melayu sebut fekah. Ya, belajar fekah. Usul fiqh bukan. Usul fiqh dia tak bagi pada belajar apa hukum ni, apa hukum ni, apa hukum ni tak. Dia bagi pada belajar hukum-hukum ni ambil dari sumber mana? Masadi dia dibilang Al-Quran, Sunnah, Ijma, Qiyas dibilang satu persatu ya. Kemudian dia akan belajar pula teknik macam mana dikeluarkan hukum daripada sumber dia. Adakah dengan dengan mantuk expressly mention, adakah dengan mafhum impliedly understood, adakah mafhum tu mafhum yang mutabaqah seperti adakah mafhum yang mukhalafah berbeza Apakah dilalahnya terang, adakah dilalahnya tidak jelas Macam-macamlah perbincangan dalam usul fiqh tapi saya perhatikan, sebahagian dari mereka yang belajar usul fiqh malangnya tak faham eh, apa yang dia belajar. Saya bagi contoh. Ya. Tahun 2016, pernah berlaku dialog, saya pernah berdialog dengan seseorang tajuk tentang bid'ah hasanah. Jadi tajuknya, bid'ah hasanah uh, adakah suatu kesesatan? Uh, that lah, macam Kalau bid'ah hasanah adakah sesat? Ya. Jadi saya berpendirian, kalau sudah hasanah, ia tidak sesat yang sesat ini kalau bil'ah yang sayyiah ya, perkara baru yang bercanggah dengan hukum itu sesat tapi kalau perkara baru tak bercanggah dengan hukum itu tidak sesat itu pendirian yang saya pegang jadi ada kita bincang isu tarhim tarhim ni adalah sebelum daripada masuk waktu subuh uh, mungkin bilal lah biasanya dia akan membaca ayat al-Quran dia akan selawat dia akan munajat dan dia biasanya akan sebut Ya arhamar rahimin irhamna nah, Itu asal nama tarhim ya Ya arhamar rahimin wahai yang maha Kasihan belas daripada segala yang kasihan belas Irhamna Kasihan belaslah kepada kami Baik, jadi perbincangannya apa hukum? Sebab tarhim ini bid'ah Maknanya benda baru Dia tak berlaku di zaman Nabi SAW amalan tarhim Yang berlaku di zaman Nabi SAW adalah azan pertama jadi sebelum masuk waktu subuh sudah ada azan. azan yang Nabi Sallam bagi tahu kepada sahabat ya, kalau ada air lagi, ada makanan lagi habiskan dulu tu azan pertama. Kalau kita puasa, kan kita bersahur. Tiba-tiba dilakukan azan, habiskan makanan yang ada tu air itu azan pertama. Kalau azan kedua kita buat macam tu batal puasa. Dan azan kedua azan masuk waktu, masuk waktu dah haram makan minum ketika puasa dan batal. Jadi jangan salah faham. Ya. Ada orang bila dia dengar hadis tu dia kata tak apa orang dah azan pun Asalkan setakat ada makanan dalam mulut kamu tu telan je habiskan dalam pinggan tu okey je itu kan azan pertama jadi zaman Nabi Sallam tak berlaku tarhim yang berlaku adalah azan pertama apa hikmahnya apa kaedahnya azan pertama ni adalah nak bagi tahu waktu hampir masuk jadi orang bersahur dah boleh slow down, orang belum tahajud mungkin sempat lagi, orang nak mandi wajib dia sila bangun dan sebagainya. Kiranya -kira bersiaplah Ya, maksudnya dah dekat nak waktu subuh. Belum tapi dah dekat. Masing-masing boleh bersedia. Jadi saya katakan hukum tarhim adalah sunat. Kenapa sunat? Walaupun ada zaman Nabi SAW, kias kepada azan pertama. Jadi azan pertama tu al-aslu. Ada nas menunjukkan zaman Nabi buat. Mana benda tu ada pahala. Tak wajib lah. Ya. Dan kita katakan disebutkan. Disunatkan azan dua kali pada waktu subuh. Tapi kalau kita nak berpada dengan sekali, Maka azan masuk waktu. Sebab itu nak tentukan dah boleh masuk dah semayang ke belum. Tapi kalau ikut yang sunnah, cara betulnya azan dua kali. Kalau masjid ni misalnya masih azan subuh sekali, sangat baik dihidupkan sunnah Nabi SAW azan subuh dua kali. Kerana menghidupkan sunnah yang mati itu pahli dia besar. Antara sunnah yang mati, sunnah sutra. Kita sembahyang ada sesuatu penghadang di hadapan kita. Baik sembahyang sunat, baik sembahyang wajib, sama ada dinding atau tiang biar ada sutra kadang-kadang macam ini ah ini ada ada sungai masjid dia tak ada dia mihrab ada tapi dia tak guna dia semayang ke belakang dan dia tak letak sesuatu di depan itu makna sunnah mati ya, bukanlah kata tak sah ya tapi kita tidak mengamalkan sunnah Nabi SAW. saya katakan hukum tahim sunat apakah dalil sunat kias kepada ter, uh, kepada azan pertama azan pertama tu sunat Ilahnya sama, iaitu sama-sama nak bagi tahu bahawa waktu subuh dah hampir. Dengan dengar tarhim orang tahu ah dah dekat nak subuh. Kena slow down ya. Eh. kena um, bersahur tu dah mula kena stop lah. Ha, ah, yang mana nak bersiap pergi semayang subuh tu dah boleh bersiap. Ya, yang, yang mana terpaksa mandi wajib, mandi wajib. Ya, sebab ni dah dengar tarhim, dah dekat. Jadi yang berdialog dengan saya dia tak setuju. Biasalah bila kita dialog tu, tak semua benda kita setuju. ya Dan itulah biasanya berlaku dialog. Tadi kita ada benda tak setuju, jadi kita berdialog supaya boleh bincang. Kita okay, tak setuju, tak ada masalah. Tetapi tentang kaedah Laqiyah Sifi Mauridin Nas, dia kata, ini dah lepas dialog, dia buat posting di Facebook. Dia kata, ha ini baru usul fik dia kata. So, mana boleh kias sedangkan sudah ada Nas. Laqiyah Sifi Mauridin Nas. Tak boleh kias tempat laluan yang ada nas. Maksud dia apa? Maksud dia kan dah ada azan pertama. Dah ada nas tentang azan pertama. Maka kita dah tak boleh kias mengatakan tarhim tu sunat. Jadi saya tengok macam mana awak belajar usul fiqh. Katanya awak dapat A subjek usul fiqh. Bukan macam itu. Implementation kepada la kias la kias Nas. Yang yang tadi tu memang betul. Kias memang macam tu tarhim tak ada dalil kan kata nabi SAW alaihi tarhim atau nabi sendiri amalkan tarhim kan tak ada dalil bila tak ada dalil kita kena kena pasti hukum jalan dia adalah kias apakah yang ada dalil azan pertama apakah hukum asal hukum asal iaitu hak azan pertama tu sunat apakah ilahnya bagi tahu orang kata dah dekat nama suatu itu pada faraq, ada tak ilah kepada farak iaitu tarhim ada Maka hukumul fara'i Hukum kepada cabang itu sama seperti asal Iaitu sunat juga Tapi of course lah Azan pertama dah dapat dua Satu sunat, satu ikut sunnah Jadi lebih baik lagi Atau nak amalkan dua-dua Lepas azan pertama nak tarhim lagi pun tak ada masalah ya, Kerana dia hanya Salawat, munajat, istighfar, doa Dan sebagainya Jadi bila kata La nas, Saya terangkan yang dimaksudkan dengan lakias nas dalam kaedah eh, ataupun dalam masalah yang kita bincangkan tadi, contohnya kalau begini. Kalau ada orang, katalah eh, bila Ustaz Engku sebut tadi, Masjid An-Nur eh, Temasya Glameri kalau belum azan subuh dua kali, eloklah dihidupkan sunnah tadi. Jadi AJK pun masuk dalam mesyuarat. Ha, kita ada calangan, masjid kita ni mulai daripada sekian tarikh kita nak hidupkan balik sunnah azan dua kali. Tiba-tiba ada satu orang dalam masyarakat dia bangkang. Dia kata saya tak setuju ya, azan subuh dua kali. Lalu ahli masyarakat tanya, kenapa Tuan Haji tak setuju? Dia kata cuba kita kias. Azan zuhur sekali. Azan asar sekali. Azan maghrib pun sekali. Azan isyak pun sekali. Semua azan waktu lain sekali. Jadi kita kiaslah azan subuh kepada azan-azan yang lain sebagaimana azan-azan yang lain hanya sekali subuh pun sekali ya. Lah. Ha, kalau macam tu batal kias dia tu batal kerana kias dia melanggar nas yang tadi kita jadikan nas tu sebagai asas kias itu memang cara kias beroperasi yang ni dia jadikan kias untuk batalkan nas nas dah wujud mengatakan subuh azan sunat dua kali ya taklah sampai berdosa kalau azan sekali tapi sunatnya dua kali Tiba-tiba dia nak batalkan nas tadi. Dengan cara apa dia batalkan? Dia kias kepada azan waktu lain. Ha, yang macam tu tak boleh. Itu maksud dia tu. La kiasa fi mauridin nas. Syarat pertama adalah yang dia dijadikan farak tadi. Tidak ada nas menunjukkan. Jadi kalau kamu nak kias azan subuh sekali kepada azan lain, tak boleh. Kerana azan subuh telah ada nas menunjukkan bahawa disunatkan azan dua kali satu sebelum masuk waktu dan satu lagi ketika mana telah masuk waktu. Baik, insyaallah dalam uh, kuliah yang akan datang sebab tadi saya dipesan supaya bagi ruang dalam 5 minit ya eh, sebelum masuk waktu Zuhur, waktu waktu Jumaat, Jumaat 11:12. Eh. Jadi dah eloklah saya tekan break. Sekarang ni 16 minit supaya mungkin eh, masjid dapat pengumuman atau apa. Next insyaallah kita akan lihat kepada syarat yang sangat penting. Yaitu illah. Ha, kalau kita kata al-hajju Arafah, ibadah haji itu adalah wukuf di Arafah. Eh wukuf di Arafah saja ke rukun haji? Bukan. Ada lagi rukun haji yang lain. Tapi rukun haji yang paling penting adalah wukuf di Arafah. Ataupun kalau dia uzur pun diusahakan kalau nak sebut supaya haji dia jadi supaya dia menyempurnakan wukuf di Arafah walaupun duduk dalam kenderaan ke dalam ambulans ke biar dia ada di tanah Arafah. Karena kalau tak tak sah haji dia. Maka dalam konteks yang sama boleh kita katakan uh, apa tu al-qiyas illah. Qiyas tu dia terbina atas illah. Tak ada illah, tak ada qiyas. Atau tak dapat dikenal pasti illah, tak ada qiyas. Jadi apakah syarat illah? Itu insyaAllah dalam kuliah akan datang. Hadza wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اشرح سدورنا وأحسن أخلاقنا وأعظم أجورنا ونور قلوبنا بنور هدايتك كما نقضت من شمسك أبداً, أبدا اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين أمين رب العالمين